Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi pengkongsian kita bagi siri-siri pembacaan karya seorang tokoh hadis yang agung, iaitu Al-Imam Abu Bakr Al-Ajurri, seorang tokoh hadis yang lahir pada tahun 280 Hijrah dan wafat pada tahun 360 Hijrah. Dalam kitab beliau, salah satu daripada karya beliau iaitu Akhlaq Al-Ulama, akhlak orang-orang berilmu, sama ada penuntut ilmu ataupun orang-orang alim. Kita akan melihat dua mutiara hikmah ataupun ungkapan Ar-Rahawi yang hidup dalam lingkungan 100 Hijrah dalam biodata beliau, walaupun tak disebutkan tarikh kelahiran dan kewafatannya, tapi disebut bahawa dia ini dari angkatan yang ketiga, minas salisah, daripada tabaqat salisah. Para ulama at-tarajum, apabila mereka menyebutkan tokoh itu daripada generasi yang ketiga, iaitu generasi al-wusta minat tabi'in, generasi pertengahan dari kalangan para tabi'in, iaitu yang seangkatan dan juga seangkatan dengan Imam Ibn Sirin, Muhammad bin Sirin, yang wafat pada tahun 110 Hijrah juga. Jadi Imam Habib Ibnu Abid atau Ibnu Ubaid Ar-Rahabi ini dari angkatan itu, dari angkatan Al-Imam Hasan Al-Basri dan juga Imam Ibnu Sirin. Imam Al-Ajurri dengan sanadnya kepada Habib Ibnu Abid, beliau merekodkan bahawa Habib Ibnu Abid mengucapkan, ta'allamul ilma wa'qiluhu. Ta'allamu iaitulah pelajarilah ilmu. Ta'allam pelajarilah ilmu, wa'qiluhu, dan fikirkan, daripada perkataan akal. Kamu pelajarilah ilmu, wa'qiluhu, dan gunakanlah akal kamu untuk memahami ilmu, ataupun fikirkanlah ilmu, renungkanlah ilmu. Wantafi'u bih, dan ambillah manfaat dengan ilmu yang kamu pelajari itu. Wala ta'allamu litajammalu bihi, janganlah kamu mempelajari ilmu litajammalu bihi, yang untuk berhias-hias dengan ilmu. Jadi kata dia, ta'allamul ilma wa'qiluhu wantafi'u bihi, tuntutlah ilmu, pelajarilah ilmu untuk kamu merenung, untuk kamu berfikir, dan juga untuk kamu mengambil manfaat dengan ilmu kamu. Wala ta'allamuhu litajammalu bihi, jangan kamu mempelajari suatu ilmu itu semata-mata untuk tajammul. Tajammul yakni untuk berhias-hias dengan ilmu itu. Fa innahu yushiku, karena kata dia, di khatiri in tala bikal umur,
jika panjang usia kamu, an tatajammala bil ilmi kama tajammalu rajul bisawbih. Dan kamu dikhawatiri kalau kamu usia panjang, nanti mungkin kamu akan bertemu dengan satu zaman, satu generasi yang mana mereka mempelajari ilmu semata-mata untuk berhias, untuk berbangga-bangga dengan ilmu, untuk menunjuk dengan ilmu, sehingga kamu sendiri akan terdorong untuk mempelajari ilmu, untuk berhias seperti itu. Kama tajammalu rajul bisawbih, sebagaimana seorang lelaki berhias dengan pakaiannya. Jadi Imam Habib Ibnu Abid atau Ibnu Ubaid ini, dia melahirkan suatu kebimbangan yang bakal berlaku pada zaman selepas beliau, iaitu orang mempelajari ilmu bukan lagi sebagai bahan renungan ataupun bahan berfikir dan juga beramal, akan tetapi hanya sebagai untuk berhias, dengan penampilan sebagai ulama, untuk berbangga-bangga sebagai orang alim, untuk membina pengaruh dalam masyarakat dan sebagainya. Sebagaimana seseorang itu berpakaian, berhias dengan pakaian. Itu satu nasihat daripada seorang tabi'in yang perlu kita jadikan sebagai panduan dalam hidup kita ini, untuk kita meluruskan niat kita dalam mempelajari ilmu, iaitu untuk dijadikan sebagai bahan renungan, sebagai panduan dalam hidup, dan juga untuk kita beramal dengan ilmu kita. Kemudian berikutnya, asar daripada tabi'in yang nama Habib Ibnu Abid ini direkodkan oleh Imam yang ada kebolehan membaca dalam bahasa Arab, boleh download kitab ini daripada internet, insya-Allah. Naskah ini naskah di antara yang terbitkan oleh Darul Kitab Al-Arabi. Naskah yang ada pada ini naskah daripada Darul Kitab Al-Arabi dalam muka surat 68. Kemudian di sana Al-Imam Al-Ajuri menakalkan pula asar daripada seorang tabi'in yang lain, iaitu Taus, Imam Taus bin Kaisan, seorang min akabir at-tabi'in, yang hidup di antara tahun 33 Hijrah, itu tahun kelahiran beliau, hinggalah 106 Hijrah, tahun kewafatan beliau, dengan sanadnya kepada Imam Laith, yang meriwayatkan daripada Tawus bin Kaisan, seorang tokoh tabi'in yang tidak asing lagi, yang wafat pada tahun 106 Hijrah. Apa kata Imam Tawus? Kata Imam Tawus, "Ma ta'allamta fata'allam li nafsik." Apa saja yang kamu pelajari, kata dia, maka ta'allam li nafsik, belajarlah untuk diri kamu. Ya, ma ta'allamta, apa saja yang kamu pelajari, ta'allam fata'allam, maka pelajarilah, li nafsik, untuk diri kamu. Fa innal amanata was-sidq qad dhahaba minan nas. Sesungguhnya amanah dan juga sifat amanah dan juga sifat benar, termasuk dalam pencarian ilmu, qad dhahaba minan nas, kedua sifat ini telah hilang daripada manusia, daripada orang ramai. Jadi walaupun sifat amanah dan juga benar ini termasuk dalam pencarian ilmu ini telah hilang daripada orang ramai, tapi kamu kena pastikan dia tidak hilang daripada diri kamu. Jadi
Daripada asar yang kedua ini kita dapat memahami bahawasanya tujuan menuntut ilmu ini bukan untuk kita menjadi seorang tokoh yang digelar ulama, bukan untuk kita menjadi seorang yang disanjung dalam masyarakat dan sebagainya, tidak. Kata Imam Tawus Ibnu Kaisan, bila kamu belajar, pastikan ilmu yang kamu cari itu adalah untuk diri kamu. Ini seolah-olah dia nak gambarkan kepada kita bahawa di antara tanda sifat amanah seseorang itu dan juga sifat benar seseorang itu dalam pencarian ilmu, dia mencari ilmu untuk diri, yang bukan mencari ilmu untuk tajamun, untuk berhias-hias sebagaimana disebut oleh Imam Habib bin Abid tadi, bukan. Dan sebaliknya dia mencari ilmu untuk diri sendiri. Maka persoalan sekarang ini, apa maksud mencari ilmu untuk diri sendiri? Maka ini perlu dirujuk kepada apa yang ditulis oleh pengarang kitab kita ini sebelum ini, yang telah pun kita baca sedikit sebelum ini, berkenaan dengan tujuan mencari ilmu. Apa tujuan sebenarnya kita mencari ilmu? Iaitu disebut dalam muka surat 37, dalam muka surat 37 dalam kitab kita ini, kata Imam Al-Jurri, kita dapat simpulkan daripada apa yang dia jelaskan dalam muka surat tersebut di bawah sekali. Kata dia, ayya'lama anna Allah farada alaihi ibadatah. Kita mencari ilmu, orang yang mencari ilmu yang pertama sekali, dia kena mengetahui bahawasanya Allah telah fardukan kepada dia untuk beribadat, untuk beribadat kepadanya, kepada Allah. Dan ibadat ini la takunu illa bil ilmi, tidak akan tercapai tujuan ibadat melainkan dengan ilmu. Jadi sebab itu tujuan yang asas, yang paling utama kita menuntut ilmu ini, tujuannya adalah untuk mengajar kita dengan ilmu yang kita cari itu, dan mengajar kita bagaimana untuk kita melaksanakan tugas hakiki kita di atas muka dunia ini, iaitulah beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, seorang mukmin, anal mukmin la yuhsinu bil jahl. Seorang mukmin, dan dia tidak bagus dan tidak elok untuk membiarkan dirinya dalam kejahilan. Fatalabul ilma liyunfi'a an nafsihi al-jahl. Maka dia perlu menuntut ilmu untuk menghilangkan daripada dirinya kejahilan. Itu yang kedua. Tadi kita menuntut ilmu untuk membolehkan kita beribadah kepada Allah dengan ibadah yang sahih, yang diterima oleh Allah. Yang kedua, kita menuntut ilmu untuk menghilangkan kejahilan daripada diri kita. Kemudian yang ketiga juga, kita menuntut ilmu begitulah dua maqasid, dua tujuan untuk ilmu yang disebut oleh Imam Al-Ajuri, yang dapat kita simpulkan daripada kitab beliau ini. Dan selain itu, kita juga sebelum ini telah menemui satu asar daripada Al-Imam Al-Auza'i. Imam Al-Auza'i seorang tokoh dari kalangan tabi'in, seorang yang terkenal sebagai bukan saja muhaddis, ahli hadis, tapi juga terkenal sebagai seorang faqih, seorang fuqaha. Beliau lahir tahun 88 Hijrah dan wafat tahun 157 Hijrah. Dalam asar Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan yang rahmatullahi Allah Ta'ala sekalian, rakan-rakan pendengar, kita sambung perkongsian kita tadi yang agak tidak sempurna taliannya. Tadi kita membahaskan ataupun mengupas dua pandangan tokoh tabi'in yang hidup dalam era
yang tabaqat as-salisah, tabaqat as-salisah iaitu era al-Imam Hasan al-Basri dan juga Imam Ibn Sirin, tokoh tabi'in yang bernama Abid bin Habib Ibn Abid Ar-Rahabi. Yang beliau menyebutkan dalam nasihat beliau kepada penuntut ilmu sebagaimana yang direkodkan oleh Al-Imam Al-Ajurri dalam kitabnya Akhlaq Al-Ulama dalam muka surat 69. Kita ulang semula kerana talian kita tadi tidak begitu sempurna. Kita ulang sekali lalu insya-Allah sebelum kita sambung pembahasan kita berhubung dengan menuntut ilmu ni insya-Allah. Imam Habib Ibnu Abid beliau mengungkapkan ta'allamul ilma wa'qiluhu. Kamu pelajarilah ilmu dan juga berakallah. Wa'qiluhu. Gunakan akal kamu untuk merenungi ilmu, untuk mengambil pengajaran dan i'tibar daripada ilmu yang kamu pelajari. Wantafi'u bih. Dan jangan lupa untuk mengambil manfaat dengan ilmu yang kamu pelajari. Wala ta'allamuhu litajammalu bih. Jangan kamu mempelajari ilmu semata-mata untuk tajammul. Tajammul untuk berhias-hias, untuk berhias-hias dengan ilmu. Fa innahu yushiku, karena dikhawatiri, kata dia, yushiku dikhawatiri in tala bikal umur, jika usia kamu panjang, kamu akan bertemu dengan satu zaman, satu generasi di mana pada ketika itu orang-orang pada ketika itu menuntut ilmu tidak lagi untuk tujuan merenung, untuk berfikir dan juga untuk beramal, mengambil manfaat dengan ilmu, tetapi semata-mata untuk berhias-hias dengan ilmu, kerana ilmu pada ketika itu sudah mencapai satu situasi di mana lakulah orang berilmu ni dipandang hebat oleh manusia. Ilmu ni menjadi satu barang dagangan yang laku, yang menarik perhatian oleh masyarakat pada ketika itu. Maka timbullah antatajammala bil ilmi, kamu menuntut ilmu semata-mata untuk bertajammul, berhias-hias dengan ilmu, kama tajammalu rajul bisawbih, sebagaimana seorang lelaki itu berhias dengan pakaian dia. Jadi maknanya ilmu itu nampak luaran saja, indah, sebagaimana pakaian luaran itu indah, tapi hati dalaman itu tidak indah. Nah, hati dalaman akhlak di dalam hati itu masih lagi ada penyakit-penyakit hati dan sebagainya. Itu pesanan daripada Imam Habib Ibn Ubaid Ar-Rahabi, seorang di kalangan al-wusta minat tabi'in, generasi pertengahan dari kalangan para tabi'in. Jadi para tabi'in ini dia ada tiga generasi, kibaru tabi'in, generasi tabi'in senior, tabi'in pertengahan dan juga tabi'in as-sighar, tabi'in as-sighar. Kemudian berikutnya dalam asar yang bernombor 75, tadi 74, asar yang 75, Imam Al-Ajurri menakalkan pula daripada Taus bin Kaisan. Imam Taus bin Kaisan ini merupakan tergolong daripada tabi'in yang senior, di mana dia wafat tahun 106 Hijrah. Yang kata Imam Taus bin Kaisan, ma ta'allamta fa ta'allam li nafsik. Apa saja ilmu yang kamu pelajari, maka pelajarilah untuk diri kamu. Li nafsik. Bukan pelajari untuk disampaikan kepada orang lain, bukan, itu nombor 2 ataupun nombor 3. Yang paling asas sekali, ta'allamta ma ta'allamta fa ta'allam li nafsik. Apa saja ilmu yang kamu pelajari, yang kamu pelajarilah untuk diri kamu sendiri. Fa innal amanata wal sidq, karena sungguhnya sifat amanah dan juga sifat benar, sifat jujur, termasuk dalam pencarian ilmu itu sendiri, qad dhahaba min nas. Kedua sifat ini telah hilang daripada manusia. Maka pastikan dia tidak hilang daripada kamu. Jadi seolah-olah Imam Taus bin Kaisan ingin menyampaikan kepada kita bahwasanya
di antara amanah dan benar dalam menuntut ilmu itu ialah seseorang itu dia menuntut ilmu untuk dirinya sendiri. Ya, untuk diri sendiri. Jadi sebab itu kalaulah kita menuntut ilmu semata-mata untuk kita menyampaikan kepada orang lain, dan bila kita sampaikan kepada orang lain itu orang akan panggil kita alim, orang panggil kita ulama, tapi ilmu yang kita pelajari itu tidak berguna untuk diri kita sendiri, maka di akhirat nanti ilmu sebegitu akan menjadi hujah ke atas kita. Iaitu kita mengetahui banyak yang kita tahu tapi banyak yang kita tidak amalkan. Banyak yang kita tahu tetapi banyak juga yang kita tidak amalkan, maka menyebabkan kita akan dipersalahkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala nanti. Jadi timbul persoalan bila Imam Taus bin Kaisan dia menyebutkan ma ta'allamta fa ta'allam li nafsik. Apa saja ilmu yang kamu pelajari, maka pelajari untuk diri kamu sendiri. Untuk maslahat diri kamu dulu sebelum kamu nak sampaikan kepada orang lain, dan itu merupakan tanda amanah kamu dan juga benarnya kamu dalam pencarian ilmu. Persoalan sekarang ni, apa maksud mencari ilmu untuk diri sendiri itu? Maka ini yang kita perlu rujuk kepada asar yang sebelum ini yang disampaikan kepada kita oleh pengarang kitab kita Imam Al-Ajuri ini. Dalam kitab beliau yang kita baca ini, kitab yang bertajuk Akhlaq Al-Ulama, akhlak orang berilmu, sama ada penuntut ilmu ataupun seorang yang bergelar alim. Dalam muka surat 37, Imam Al-Ajuri sendiri dia menyimpulkan bahawa tujuan untuk ilmu ni ada dua. Di sini yang kita tadi terputus tadi, yang kita agak tidak jelas penerangan kita tadi, ada dua kita simpulkan daripada apa yang diterangkan oleh Imam Al-Ajuri. Yang pertama sekali, menuntut ilmu ini ya'lamu anna Allah azza wa jalla farada 'ala ibadatah. Seorang yang menuntut ilmu itu dia hendaklah menyedari bahwasanya Allah telah memfardukan ke atasnya ibadat. Dan ibadat la takun illa bi ilmin, dan suatu ibadat tidak dapat dilaksanakan dengan sempurna melainkan dengan ilmu. Jadi tujuan kita untuk ilmu, kita perlu tuluskan hati kita. Tujuannya adalah untuk kita mencari ilmu yang mengajar kita bagaimana beribadah kepada Allah dan bagaimana melaksanakan ibadah dengan cara yang sebaik mungkin, yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kata dia, seorang mukmin itu la yuhsinu bil jahl. Seorang mukmin tidak boleh membiarkan dirinya dalam kejahilan. Maka fa talabal ilma, maka dia perlu menuntut ilmu liyunfiya an nafsihil jahl, untuk membuang, untuk membersihkan daripada dirinya kejahilan. Itu dua yang kita dapat simpulkan. Apa makna kata Imam Taus tadi, ma ta'allamta fa ta'allam li nafsik. Apa saja ilmu yang kamu pelajari, maka pelajari untuk diri kamu sendiri. Pelajari untuk diri. Apa makna pelajari ilmu untuk diri? Yang pertama, pelajari ilmu untuk membolehkan diri beribadah kepada Allah dengan sesempurna mungkin. Yang kedua, kita pelajari ilmu supaya kita ini menafikan, membuang diri kita daripada kejahilan, supaya kita ini tidak tergolong dari kalangan al-juhala, orang-orang yang jahil. Dan di sana terdapat asar yang kita juga sebut tadi, kita ulang sekali lagi. Kita sebut iaitu asar daripada seorang tabi'in, iaitu al-Imam Al-Auza'i rahimahullah. Al-Imam Al-Auza'i, beliau menyebutkan, Al-Imam Al-Auza'i wafat pada tahun 157 Hijrah. Dia tergolong di kalangan tabi'in. Seorang muhaddis dan juga faqih. Seorang muhaddis dan juga seorang faqih. Kata dia, wailul lil mutafaqqihin li ghairil ibadah. Wailun yakni kebinasaan. Kebinasaan bagi mutafaqqihin. Tafaqquh iaitu orang yang mempelajari ilmu fiqh, mempelajari untuk memahami sesuatu. Kebinasaan bagi orang yang bertafaqquh, mempelajari fiqh li ghairil ibadah, untuk tujuan selain daripada ibadah.
Jadi sebab itu dalam fiqh sendiri pun kita mengaji fiqh bukan untuk kita berdebat dengan orang lain, bukan untuk kita nak menyalahkan orang lain, bukan untuk kita merendah-rendahkan orang lain dan mengangkat diri sendiri dengan ilmu fiqh kita, itu bukan. Tetapi lil ibadah. Kita mengaji fiqh itu sendiri pun, kata Imam Al-Auza'i, mesti untuk tujuan ibadah. Kalau seseorang itu mengaji fiqh untuk tujuan lain daripada ibadah, wailun, kata Imam Al-Auza'i, kebinasaan. Dia akan menempuh kebinasaan. Wal mustahillina, dan kebinasaan juga bagi al-mustahillina al-hurumat, orang yang menghalalkan perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala bisyubhat, dengan menggunakan hujah syubhah. Tak apa kita buat, tak apa, perkara itulah syubhah. Padahal dalam hadis Nabi SAW mengajar kita, faman ittaqa syubhat, bahwa perkara syubhat ini walaupun belum mencapai darjah haram, tetapi kata Nabi, tinggalkan. Barang siapa yang mengelak, menjauhkan diri, menjaga diri daripada perkara yang syubhah, faqad istabra li dini wa irdih, maka sungguhnya dia mengambil jalan untuk mencari pembebasan bagi agama dan juga kehormatan dirinya. Jadi demikianlah rakan-rakan pendengar dan rahmati oleh Allah SWT sekalian, perkongsian kita pada kali ini, sambungan pada tadilah. Pada kupasan kita tadi hampir sama juga, cuma kita ulang semula kerana talian yang tidak jelas tadi mungkin mengganggu kefahaman sahabat-sahabat sekalian. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberi keikhlasan kepada kita semua, dan Allah memberi taufik dan hidayahnya supaya kita ini berada di atas jalan yang lurus dalam pencarian ilmu. Karena pencarian ilmu ini merupakan suatu tugas yang sangat mulia, tugas para nabi, tugas para sahabat, para tabi'in, para salafus salih, para awliya Allah as-salihin dan sebagainya. Maka tugas yang sangat mulia ini mesti disusuli dengan niat yang ikhlas, yang tulus, dan juga menempuh perjalanan menuntut ilmu yang sama sebagaimana perjalanan orang-orang dulu, yang tidak menyimpang sedikit pun daripada perjalanan ataupun jalan yang dilalui oleh mereka. Tuan-tuan dan puan-puan, rakan-rakan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala menetapkan bahawa perjalanan orang yang kemudian ini, jika menepati perjalanan as-salafus salih yang terdahulu, maka mereka akan mencapai natijah yang sama. Dan natijah yang sama sebagaimana yang dicapai oleh salafus salih yang terdahulu. Bahkan kita perlu tekankan pada ini pentingnya kita mengikut jejak salafus salih yang terdahulu, kerana mereka telah dijamin oleh Nabi SAW sendiri bahwasanya jalan mereka itu adalah jalan yang selamat. Dan sebagaimana Nabi SAW menekankan sungguh-sungguh kepada kita, bila kita hidup pada zaman banyak berlaku pertikaian, banyak berlaku khilaf dan sebagainya, maka Nabi pesan kepada kita, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Hendaklah kamu berpegang teguh senantiasa bersama dengan sunnahku dan juga sunnah pada khalifah selepasku yang mendapat petunjuk, al-mahdiyyin, yang diberi hidayah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Addu 'alaiha bin nawajis, kamu gigit dengan gerham. Gerham ini adalah gigi yang paling kuat, paling kukuh, maka kamu pegang sekukuh-kukuh yang mungkin. Dan begitu juga kurun salafus salih ini, kurun tokoh-tokoh yang kita baca dalam kitab Imam Al-Ajuri ini. Imam Al-Ajuri sendiri pun dia hidup sangat dekat dengan era salafus salih, iaitu dia lahir tahun 280 Hijrah dan dia meninggal tahun 360 Hijrah. Era yang sangat dekat dengan era salafus salih, ataupun mungkin boleh kita kata dia sendiri itu pun pernah hidup dalam era salafus salih. 300 tahun yang pertama sejak daripada kemunculan ataupun kewafatan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan insya-Allah ada kesempatan yang lain kita akan sambung lagi pembacaan kita daripada kitab Imam Al-Ajuri ini, ataupun kitab-kitab yang lain lagi
yang ditulis ataupun karya-karya yang dihasilkan oleh ulama-ulama as-salafus salih, insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.